Okay, Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Selamat pagi. Okay, jadi tadi video live yang kita buat sejam tadi, ada beberapa mungkin kesilapan yang saya buat berkenaan dengan penambahbaikan pinjaman perumahan sektor awam ataupun LPPSA untuk tahun 2018. Jadi sekarang ini kita akan buka secara live pekeliling baru notis makluman yang dikeluarkan oleh LPPSA, dan saya akan bacakan secara ringkas dan saya akan bagi sedikit sebanyak penerangan lah mengikut pemahaman yang saya ada setakat ini. Okey, kalau kita lihat pekeliling ini sebenarnya anda boleh download dalam laman web LPPSA. Cara dia mudah saja, anda pergi ke laman web LPPSA, katalah anda type LPPSA di sini ya, anda type LPPSA. Okey, anda type LPPSA, anda akan jumpa di Google ada lembaga pembiayaan sektor awam. Anda klik pada laman web LPPSA, actually notis makluman tentang penambahbaikan ini telah dimaklumkan pada hari Jumaat lepas oleh LPPSA di sini, penambahbaikan kemudahan pembiayaan sektor perumahan sektor awam berkaitan dengan bajet yang dibentangkan oleh Perdana Menteri. Okey, bila anda klik sebenarnya dia keluar satu makluman yang lebih detail 8 muka surat, anda boleh download. Saya dah download, jadi saya buka yang saya download ni. Okey, ada tiga benda yang dinyatakan sempena penambahbaikan ini. Yang pertama adalah yuran guaman untuk perumahan boleh dimasukkan sebahagian daripada skop pembiayaan anda. Jadi maknanya, katalah saya bagi contoh, kalau loan rumah RM300,000 yang kita pohon, jadi biasanya kalau yuran guaman 2%, 1% semasa penyediaan agreement, 1% lagi adalah ketika nilai jumlah loan yang lulus. Katalah kita dalam agreement kita letak RM300,000 dan loan lulus pun RM300,000. Jadi basically 1% on RM300,000 and another 1% atas loan lulus RM300,000. So jadi RM6,000 yuran guaman yang ditanggung oleh anda. Jika sebelum ni, sebelum pengumuman notis maklumat ini dikeluarkan, kita perlu mengeluarkan jumlah RM6,000 tadi menggunakan poket kita sendiri. Jadi bermula tahun 2018, kerajaan menambah baik nilai RM6,000 yang saya bagi contoh tadi boleh dimasukkan dalam nilai pinjaman. Cuma saya bagi tahu ada kontranya, yang sedikit kontranya adalah jumlah pinjaman anda akan meningkat sejajar dengan anda memasukkan jumlah yuran guaman ke dalam pinjaman. Tapi ialah kita kata, kalaulah untuk orang yang ada duit lebih di tangan, bagi dia mungkin dia akan bayar direct kepada lawyer tanpa memohon yuran guaman ini masuk dalam pinjaman. Tapi kalau kita nak jimat wang awal yang dikeluarkan, kita boleh masukkan dalam nilai pinjaman. Okey, itu satu inisiatif baru yang bagi saya membantu mengurangkan beban kaki tangan kerajaan untuk mencari wang bagi membayar yuran guaman. Okey, inisiatif satu ni kalau kita lihat ada dalam muka surat nombor 2 yang dikeluarkan oleh notis makluman ni. Okey, antara benda yang dinyatakan, masih lagi kalau anda baca item nombor 2 ni, okey, ini hanya untuk yuran guaman saja, tidak termasuk yuran-yuran yang berkaitan urusan perjanjian jual beli, bagaimana dapat kata dokumentasi, dan kos pindah milik. Jadi maknanya kos pindah milik, gadaian yang berkaitan tu perlu dibayar oleh pembiaya. Jadi anda jangan ingat bila lawyer keluarkan quotation untuk anda bayar tu, anda kata semua ni dah masuk dalam yuran guaman. Tak. Apabila lawyer keluarkan quotation, dia ada masukkan yuran guaman, dia ada masukkan urusan-urusan untuk pindah milik, kalau benda tu berlaku pindah milik, urusan-urusan gadaian dan beberapa item lain. Tapi lah kalau tanya saya, sekurang-kurangnya anda jimat dah 70%, sekurang-kurangnya ke 80% ataupun 60 ke 80% lah sebenarnya jumlah yang anda bayar anda dah jimat, sebab anda boleh masukkan dalam nilai pinjaman. Tu item yang pertama, inisiatif pertama. Kalau anda lihat, ini adalah butiran yang detail yang perlu disediakan. Tapi saya rasa ini anda boleh serahkan kepada pihak lawyer. Jadi pihak lawyer yang akan uruskan ini untuk pihak anda. Kalau anda nak baca untuk makluman, okey. Tapi kalau nak tahu lebih detail, sebenarnya boleh rujuk kepada pihak lawyer sendiri. Kalau ada tadi soalan yang video saya sejam tadi, ada yang kata boleh ke tak, kalau loan tu dah lulus sebelum 1 Januari,
kita nak mohon 2018 kita nak mohon Yuraguan Ahmad ini dimasukkan dalam pinjaman. Kalau bacaan saya, maklumat ini ada item B ni, dia kata kalau surat lulus loan tu keluar sebelum 1 Januari, pihak peguam dibenarkan untuk menggunakan versi 2016 hinggalah 31 Mac. Jadi macam kalau saya baca, saya faham boleh dimasukkan lagi walaupun sudah keluar surat kelulusan pinjaman. Ha, jadi ini anda kena rujuk kepada lawyer anda ya. Dan lawyer anda mungkin, benda ni benda baru, dalam hari Jumaat lepas keluar, dia akan rujuk juga kepada LPPSA macam mana kaedah pelaksanaan dia ini. Okay, itu nombor orang kata inisiatif pertama. Inisiatif kedua, membenarkan pembiayaan perumahan bersama joint LPPSA antara suami isteri atau anak-anak dengan syarat semua pemohon adalah anggota perkhidmatan atau awam. Okay, anda kena faham sini ya. Suami isteri ni memang joint loan memang dah lama. Okay, sebelum pada ni pun memang dah boleh dengan dua-dua syarat dua-dua kaitan kerajaan. Tapi sekarang ni dia masukkan juga anak-anak. Maknanya katalah kita ada ayah, kita ada mak yang masih kerja dengan kerajaan dan kebetulan anak dia kerja kerajaan, mungkin baru kerja jadi pekerja apa orang kata kaki tangan tetap. Jadi kalau ayah dengan anak ataupun mak dengan anak boleh nak buat pinjaman bersama. Ha, ini bukan suami isteri tau. Ini adalah antara mak ayah dengan anak, mak dengan anak. Ha, tapi syarat dia dah bagi tahu dah. Anak yang dimasukkan adalah anak kandung je. Anak tiri ke, anak kepada apa, anak tiri lah. Anak tiri tak kira lah. Anak angkat lagi lah tak kira. Okay. Jadi ini pun ini satu penambahan baru. Bagi saya agak bagus juga. Sebab biasanya loan bank sebelum ni tak ada masa. Loan bank memang dah bagi. Cuma loan kerajaan ini benda baru yang diperkenalkan. Okay. Inisiatif ketiga, dia kata membenarkan pembiayaan perumahan bersama suami isteri atau anak-anak dengan syarat sekurang-kurangnya seorang pemohon adalah kaki tangan kerajaan. Ha, jadi dia kata yang mana yang bukan kaki tangan kerajaan tu perlu mengguna pembiayaan institusi kewangan. Institusi kewangan ni boleh adalah bank atau agensi yang mempunyai skim pembiayaan perumahan sendiri. Agensi ni kalau contoh anda kerja GLC ke, dia ada biasa loan syarikat LT Telekom Malaysia. Kalau Petronas, dia kerja loan Petronas. Cuma apa yang dinyatakan di sini adalah kalau sebelum ni hanya dibenarkan joint loan antara kaki tangan kerajaan yang suami isteri ataupun suami isteri kaki tangan kerajaan. Tapi sekarang ni dibenar, inisiatif ketiga, dibenarkan salah seorang kalau bukan kaki tangan kerajaan boleh nak mohon pinjaman. Ha, cuma kalau kita baca inisiatif ini, pembiayaan untuk LPPSA akan dibiaya untuk peminjam yang kerja kerajaan. Jadi pasangan yang bukan kerja kerajaan, dia masih kena mohon pembiayaan daripada pihak bank. Jadi contohlah kita kata harga rumah tadi RM300,000. Kita pecahkanlah kata RM150,000 pasangan yang kerja kerajaan, RM150,000 lagi bukan kerja kerajaan. Jadi yang kerja kerajaan yang RM150,000 ini akan dibiaya oleh LPPSA dan separuh lagi RM160,000 buat masa ini mengikut LPPSA BSN sehingga tarikh hebahan hari ini BSN saja yang boleh ambil lagi RM150,000 yang mana untuk pasangan yang bukan kaki tangan kerajaan. Jadi bank lain ia akan dimaklum oleh LPPSA mungkin dalam mereka dalam proses orang kata perbincangan untuk orang kata menambah lagi jumlah bank yang menyertai skim joint loan antara seorang kaki tangan kerajaan, seorang lagi pasangan bukan kaki tangan kerajaan. Okay, itu tiga inisiatif yang dikeluarkan oleh LPPSA untuk tahun hadapan. Jadi anda boleh download ini di laman LPPSA seperti yang saya tunjukkan tadi di laman LPPSA. Jadi bagi saya satu berita baik untuk kaki tangan kerajaan sebab skop pembiayaan itu diluaskan dan mengurangkan sedikit lagi kos awal untuk memiliki hartanah. Jadi itu saja daripada saya. Apa-apa soalan yang berkaitan yang lebih lanjut, kita boleh rujuk, kita akan mengetahuinya apabila perkara ini berjalan bermula 1 Januari esok. Okey, itu saja daripada saya. Jumpa lagi, selamat tahun baru. Assalamualaikum.